عم بجيبه القهوة عشان تاجي. هاني هو بقى بيقول ايه هاني واني ان شاء الله كف طبعا كده عنه جو واني جو ني تا ده بس تاو ادو سوتي ايه مانا تنبو سوتي دو بوتي او جاو ايكو با 3 4 Loh, ada angin loh. Loh. 5 Ada angin loh. Ini 7 hutis semua tu. Ah ni. Nak naik wah ni. Sini ju. Jauh tak ada. Ah tu wah. Dekat meh, go gitu ni. Oh, naik wan. Ni tu tu ewan, tu ewan. Ni. Ye. Oh ye. Tu ewan. Tu ewan. Tengok uwe mau pakai tanah ke pakai awe. Betul ame. Oh, oh naik lo. Oh. Gua bawa. Pada ini. Cik Ali. Dia cik lalu. Oh, mari dah rombong ewa. Oh, rombong ewa. Rombong ewa. Dong. Was teng repo, ai was teng mito. Cak-cak mai gua bule. Tak bunyi ke oi? Oh, bunyi dah. Ah, ni siapa-siapa mai wah sebenar ni ya. Mas, siapa mana wi? Dia nampak wah lu. Tali tu, tali tu. Dok dah ge. Pak, de sini dah maki ge. Oh, naik lo. Oh, popon deh main gua. Bukan tiga. Abi beli dong nak cewek. Bungi. Kau ni dok beli dong. Eh, tak beli tu. Ah, urang kau, urang. Baik kau ni, baik kau ni, baik kau ni. Tambah di pelopak macam ni. Mana putih lagi tu? Kali.
Oh. Tanggo mu mere? Aku tak tahu. Aku tak kopi. Mu mere tahu nak kata hilang aku tak jumpa. Tak tahu. Hilang motor ayah. Mana? Kau tak kopi go? Mana? Puluh? Tunggu kopi.